Hello everybody, welcome back to our channel. Memandangkan Valentine pun nak dekat, kau nak impress boyfriend, girlfriend, husband, wife, scandal, oops, salah cakap. Mari Acap share resipi ala kayangan. Okey, jom kita barisan belah konde. First, kita nak marinate ayam. 2 ketul ayam dada. Serbuk bawang putih. Serbuk cili. Black pepper, lubang dia kecil, so kenalah goncang-goncang sikit. Mix herbs. Now, gaul sama ini ayam. Kasih massage ayam ni, bagi serbuk and the herbs meresap dalam ayam tu, dan then kita leafkan dekat dalam peti air. Now, kita nak buat dia punya white sauce. 1/4 bawang holland, potong kecil-kecil. Ikut kecil, berapa kecil korang nak lah. Now kita nak masak the white sauce. 4 sudu butter. Masukkan bawang holland. Masukkan 4 sudu tepung. Tepung all purpose pun boleh. Gaul sampai dia pekat. Masukkan susu dalam 2 cup. Ya, dia masak sampai dia pekat begitu, dan kita masukkan a bit of black pepper. Masukkan garam dan gula, dan kita masukkan mix herbs. Now kita nak masak dia punya inti for the ayam. 6 cendawan. Biji bawang putih. Panaskan kuali, bukan panaskan api. Letak minyak sedikit. Masukkan cendawan yang kita potong tadi. Ini go guys.
Now kita nak masukkan inti dalam ayam. Kulit ayam tu macam ni. Now kita nak ketuk ayam tu. Tak ada hammer, telusur pun boleh. Dan kita wrap chicken dia macam ni. Letak minyak sedikit. Kita nak masak ayam ni dalam 6 ke 8 minit untuk each side. Masak 6 ke 8 minit untuk each side, dapatlah golden brown macam tu. Now kita nak masak the rest of the sayur lah. Potong capsicum panjang-panjang. Ambil dalam half broccoli dan potong dia saiz sederhana. Dan sekali lagi panaskan kuali. Tomato. Colourful. Cubit garam. Di toast sama dia. Potong half dan ambil bau dia. Sedap. Dah masak, jangan lupa try. Nasib baik sedap. It was at this moment he knew. He fucked up. Serve on the plate begini. Tengok tu. Thank you for watching. Jangan lupa subscribe. Happy Valentine's Day. Bye bye.